Mut'im bin Adi, Mut'im bin Adi kafir. Bila Nabi pergi ke Taif, Nabi nak masuk balik ke ke Mekah, dia tak boleh masuk. Dia kira macam immigration, dia tak pergi masuk Mekah. Nabi kena cari protection. Mut'im bin Adi bagi tahu Quraisy, Mut'im bin Adi tak Islam. Mut'im kata, Muhammad di bawah perlindunganku. Dia panggil talabun nusrah, sistem protection. Tabah, dia masuk, aku protect. Tabah masuk Muhammad, aku protect. Dia rasa bangga apabila orang seek protection daripada anda, cari protection daripada mereka. So dia dan kabilah dia lindungi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi Muhammad dapat masuk semula ke Mekah setelah pergi ke Taif. Tawaf dan seumpamanya. Dan Nabi mengenang jasa Mut'im sampai ke akhir hayat tak masuk Islam. Tetapi semasa Nabi tengok kepada tawanan peperangan Badar, Nabi kata laukan al-Mut'im hayyan. Jika Mut'im itu masih hidup dan bercakap tentang aku mengenai, dan Nabi kata antinah mereka ni pok-pok geng-geng busuk ni, geng-geng yang main perang dengan kita ni. Nabi kata kalau Mut'im hidup, dia main bercakap dengan aku minta release depa ni, aku bagi ke dia. Sebab apa? Sebab Nabi kenang jasa Mut'im. Itu nunjukkan Nabi, walaupun Mut'im kafir, Nabi kenanglah. Kerana masa Nabi susah, dia protect Nabi.